Hai, Assalamualaikum dan salam sejahtera. Bersama saya, Aina Batrisa, selaku pengacara TV PSS anda pada hari ini. Pada 26 Ogos 2022, Sebayu telah melancarkan program Majlis Sambutan Malam Hijrah. Mari sama-sama kita menyaksikan bingkisan yang disediakan oleh kru TV PSS. Ya Nabi salam alaika, ya Rasul salam alaika, ya Habib salam alaika, salawatullah alaika, ya Nabi salam alaika, ya Rasul salam. أحمد ومحمد قلبي محمد بهديه نتعبد قلبي محمد يا ربي صلي عليه ما الطير ناح وبرد ما الطير ناح وبرد وهو النبي الماحي قلبي محمد الوجه كالمصباح ما حب ظلام ونادى نادى لكل فلاحي